Okey, direkodkan pihak-pihak seperti tadi. Saksi pun dah sampai, kita boleh mulakan. Panggil SP2. Panggil saksi SP2. Okey, teruskan. Dengan sesungguhnya dan suci hati, mengaku dan berikrar bahawa segala keterangan yang akan saya berikan dalam pembicaraan ini adalah benar. Tiadalah apa-apa yang tidak benar, melainkan benar saja. Dengan izin Tuan. Baik doktor, hari ini kita akan buat re-examination. Kalau boleh DVP cepat sikit. Takut nanti saya kena. Okey doktor, semalam peguam ada bertanya kepada doktor, can you point out from your report such a blunt force trauma from her body? And doktor jawab, no, I did not write about it. I only write dipukul. Okey, boleh doktor jelaskan? Okay. Okay. So that itu adalah report yang saya tulis untuk polis pada hari yang sama saya memberi rawatan kepada unknown Bella. So in that particular questions, they did not ask me about the history. There was no questions about how it was done, and they did not ask about the treatment. So I only answered according to what the questions asked me. Okey. But if you want a medical report, you can get the full detail from a medical report. Because I've written the whole story in the patient's BHT, the bed head ticket. Okey, Yes. medical report. Teruskan soalan. Okey, semalam doktor ada ditanya berkenaan dengan Bella, merupakan seorang kanak-kanak sindrom Down, mempunyai kesukaran untuk berkomunikasi. Dan doktor tidak bersetuju. Kenapa doktor tak bersetuju? Saya tidak bersetuju because she was able to just, she was able to explain to me that when I asked her who did that or what happened, even though it was one word, she was still able to say it. For me, as long as she is able to say what she wants, that is good enough communication for her. Okey, teruskan. Soalan lain. Okey, semalam ada dirujuk dengan satu manual daripada Ministry of Health berkenaan dengan wound care. Dan doktor dibandingkan manual tersebut dengan juga laporan. Tidak ada history, tidak ada monitoring wound progress, tidak ada wound chart, tempoh masa dan sebagainya. Boleh doktor jelaskan? Okay, so I'm an emergency doctor at that particular time. In emergency, we don't practice doing a wound chart for patients because nama pun dah emergency dah. So if I'm going to spend my time doing wound chart for the patient, then what about the other patients? So we don't practice doing that wound chart for the patients. That's why we refer to the skin team, the plastic team, so that they will do that later on. It's not emergency doctor's job to do that at all. Okey, sekarang soalan. Baik. Dan doktor juga ada ditanya berkenaan dengan first step tempat luka tu kena moist. Dan doktor tak setuju. Kenapa? Okay, so this is according to the question yesterday that was ditujukan kepada saya.
Yang as a layman person, kita kalau terkena air panas or something, kita akan buka baju, lepas tu pergi basahkan air and then supaya kita letak tempat tu moist. No, we do that untuk sejukkan kita punya badan. Kalau kita akan letakkan moisture on our wound, it is not going to get better. So, that memang I tak setuju. Kita letakkan untuk moist. No. Baik. Kita kena keringkan. Kena keringkan, okey. As a layman person. Baik, teruskan. Baik. Semalam doktor tidak bersetuju jika Bella ada habit untuk kopek di bahagian kepala. Kenapa? Okay, because I did not see her doing that at all. So if you are going to say that dia ada habit untuk kopek kepala, she must be doing that even when I'm looking at her. So for an example, over the 3-4 hours I was with her, at least few times she would have done it to prove that she has something like that. She did not do that. Okey, baik. Teruskan soalan. Okey, semalam ada doktor ditanya berkenaan dengan connective tissue scar dan doktor tidak bersetuju. Boleh jelaskan kenapa? Ditanya tentang Connective tissue scar. konektif, Connective tissue scar. Okay, so according to the question yang ditujukan semalam, that this patient actually has a connective tissue scar, bukan semuanya connective tissue scar. So if you want to go to the definition and see it's a connective tissue scar, we should go for each and every one of the wounds she has. So sometimes connective tissue scar can mean the bone ada deformity, tulang ada deformity, that can be a connective tissue scar. Kalau dia punya blood ada masalah, that is also a connective tissue scar because blood is also a connective tissue. okey. So saya memang tidak setuju. Baik, teruskan. Dan dalam report doktor juga tidak tertulis scalding. Kenapa? Tidak tertulis Scalding. Okay. scar. Scalding. S-C-A-L-D-I-N-G. Okay, scalding So scalding means dia luka kerana terkena air panas. So kita punya outer skin tu terkeluar. That is scalding. So in an emergency department, to perform a full medical evaluation, we need to do a full medical checkup, which means physical examination. Okay, and then we got to have corroborative history. So when I have the history that this particular luka disebabkan oleh air panas, then I boleh kata this is scalding. Kalau tak, we actually say all of this is under burn scar. So burn scar artinya boleh kerana dibakar, boleh kerana terkena electricity, boleh kerana scalding. So it's a general term, burn, because I don't have the history. Okey, baik, teruskan. Semalam doktor ditanya berkenaan dengan laporan yang tidak lengkap. Maknanya laporan yang doktor buat ni tak lengkap. Boleh doktor jelaskan? Macam I beritahu tadi, laporan yang tidak lengkap tu itu adalah untuk polis dan soalan apa yang ditanya itu saja yang saya akan memberitahu. More than that, I'm not going to answer because this is against the patient's confidentiality. You want anything, any detailed report, you get a medical report for the patient. In that, it would have been written in detail. Okey, teruskan soalan. Semalam doktor ada ditanya jika seorang sindrom Down adalah cenderung untuk luka dia lambat heal disebabkan intellectual ability, mental capacity. Doktor tak setuju. Kenapa? Okay, so that's why I was saying it depends on the comorbid, masalah kesihatan yang seseorang mempunyai. Contohnya, kalau you ada kencing manis atau kalau you ada darah tinggi, okay, memang luka tu memang cenderung untuk lambat untuk pulih. Tetapi, kalau you nak katakan Down syndrome boleh membuatkan seseorang patient untuk cenderung luka dia untuk lagi lambat, tidak. Because yang ni tak, Down syndrome ni bukan ada masalah dengan darah dia, dengan aliran darah dia, tak. So,
if kalau nak katakan patient yang ada ID, intellectual disability, patient yang ada ID, mereka punya luka lambat pulih? Tak. Because it's nothing to do with the blood. Darah tinggi dan kencing manis, okay, dia ada connection dengan blood. So memang dia akan ambil masa untuk pulih. Baik. So dalam kes Bella, just because dia ada Down syndrome, tak ertinya dia akan lambat pulih. Baik. Teruskan. Semalam doktor ada dirujuk dengan conversation di WhatsApp dan juga gambar-gambar daripada pharmacist berkenaan dengan ubat-ubat dan berkenaan dengan luka-luka yang deep, luka dan kira mendapatkan nasihat daripada pharmacist dengan ubat-ubat tersebut, dan doktor juga telah dirujuk purpose of that medicine. Okey. Boleh doktor jelaskan? Jelaskan apa? Jelas. Keperluan ubat-ubatan tersebut dengan luka-luka Bella. Okay. So from the WhatsApp, the note that I got yesterday, 3 pages tu yang saya ditunjukkan yang ada some wound spray yang warna biru and then warna orange punya some cream antibiotic. Okay. So in the WhatsApp, walaupun PKP lah masa tu, Jun tu PKP, but kalau you ada luka besar macam ni, 2 belah tangan, by right, you should go to the hospital and get help, seek treatment. You don't just buy an antibiotic cream over the counter and you spray. No, you cannot do that. Even though it's PKP, you still can go to the hospital. The hospital is open 24 hours. You still can go and get treatment. Okay. Dan semalam doktor ada ditanya berkenaan dengan luka-luka ini boleh terjadi dalam keadaan waktu-waktu yang berbeza. Doktor setuju. Dan juga ianya not self-inflicted. Doktor setuju juga. Dan juga doktor ada dicadangkan jika luka-luka ini disebabkan air panas, orang buat, doktor jawab, salah satu scar, ya, saya setuju. Boleh doktor jelaskan? Okay. What I meant is, salah satu scar boleh disebabkan oleh air panas. So from my experience, I said, from my experience, my discussion with my specialist on the particular day when treating Bella, luka kat belakang sorry tuan, boleh saya dapat gambar? Kepada ID 611. Terima kasih. Tuan Hakim. Baik. Doktor merujuk pada gambar mana? Okay, so yang I cakap, salah satu luka tu boleh disebabkan oleh terkena air panas, okay? So you tengok gambar rajah nombor 3. So that is a possibility yang tu terkena air panas. Gambar rajah 3, belakang badan, okay? So gambar rajah yang sama sebelah kanan tapi bawah. There is a linear long line. Artinya ada kesan luka yang macam panjang. So kesan luka yang macam panjang macam tu tak disebabkan oleh air panas. Yang tu mungkin kerana dipukul dengan benda lain. Okay? And then another contoh. Yang gambar rajah nombor 6. So this is what I was talking yesterday, the circular mark kat pelipat tangan dia. Circular mark ni bukan kerana air panas. Ini kerana tempat tu pernah diikat dengan benda yang ketat. So why I said it is not self-inflicted, macam mana you nak, how are you going to tie yourself like that? You are going to tie, using your left hand, you are going to tie on your right hand and also both your ankles. Okay, it doesn't make sense. And these places, why I say it's not self-inflicted, like I said yesterday, NAI, non-accidental injuries. So non-accidental injuries, we suspect it happen kalau dia berlaku kat tempat-tempat seperti ini. Dia punya cheek
cheek, dia punya leher, belakang telinga, belakang bahu, pelipat tangan, pelipat kaki, pergelangan tangan, and the most very common for NAI, perut dia dengan peha dia. So tempat-tempat ini, a person won't self-inflict untuk buat belakang, nak ambil air panas ke atau nak pukul diri sendiri, mereka takkan buat macam ni, takkan buat belakang. And then, another thing is that dia punya peha, yang gambar rajah nombor 11 tersebut. So, gambar rajah nombor 11, from my point of view, when I saw the patient, I don't think this is because of hot water. Like I said, it is because there's a very clear shape, macam ada sempadan macam tu. And ini adalah most of the time because some hot, extremely hot object ditekan atas tempat tersebut. So when I'm going to say 1 + 1, artinya tempat ini dan juga you nak self-inflict kat sana, very unlikely. And AI punya tempat adalah peha atas kanan. You are not going to self-inflict yourself on those areas. So that is what I meant yesterday. That one of the scar is because of the hot water. Other scars are because of multiple other things. Baik. Yeah. Teruskan. Saya rasa setakat itu sahaja Tuan, soalan re-examination. Saja itu sahaja. Terima kasih doktor atas keterangan yang diberikan. Saja dengan ini doktor dilepaskan daripada menjadi saksi kes ini. Terima kasih Tuan. Teruskan. Untuk saksi seterusnya hadir, namun saya mohon jika perlu untuk tangguh sebentar ataupun meneruskan. Boleh teruskan? Boleh teruskan. Baik, saksi seterusnya. Dah ada kan? Dah ada dalam bilik saksi kan? Saya tak sempat jumpa lagi. Nak jumpa ke? 5 minit je. Boleh Oh. Saya pun tak tahu bila dia akan panggil saya nanti. Tak apa, kita tangguh sebentar 5 minit lah. Doktor dari mana? HKL? HKL. Dr. Nizam. Dr. Nizam. Ya, Guam ada apa nak cakap? Tangguh dulu tangguh 5 minit untuk pihak berjumpa dengan saksi lah. Terangkan secara ringkas apa dia punya peranan Okey, mahkamah, tangguh sebentar.